Lupa pula ambil wallet. Nak keluar wallet tak boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni 21 hari bulan Khamis. 2 hari bulan Khamis. Jam 2:10 di Ceras. Nah, pergi sini ya, sat. Lama lah, zaman-zaman tu kita tu Islam dah ada, dah kilang kedai nasi lemak dia besar sangat ni. Orang Kedah punya kedai nasi lemak dia ada special, ada ikan nasi tu, dia kering nasi terbaik.
kita masuk jalan Ceras Perdana, simpang 3 masuk Ceras Perdana. Depan tu P Tun Sri On, Biju Cafe, Balai Bomba, Sepadu. Ceras Perdana. Okey. Ceras Perdana ni dia punya taman dia luas juga. Jalan kat sini tak apa elok sikit Ceras Perdana ni. Kalau siang boleh nampak eh. Kalau siapa-siapa mai lalu daripada Tun Sri On ke, daripada Batu Sebelah masuk Ceras Perdana, kena hati-hati sikit malam. Jalan dia lopak. Jalan tengah-tengah bukan, tapi lopak sana, lopak sini. Dengan bumper tak nampak malam, boleh berlambung kat motor tu. Jalan ni celau. Boleh gagal nak jalan ni. Kalau malam jaga-jaga sikit bila lupa yang lubang besar. Kalau kereta mungkin tak apa, motor bahaya bila lupa-lupa. Jalan tak boleh. Elok tak apa, tapi kena elok nak jaga kesihatan sikit. Kesihatan dia bernilai. Kesihatan lagi bernilai daripada duit kalau ikut kan. Kalau duit banyak pun tak sihat tak guna. Okey, dah lalu bukan Ceras Perdana. Ceras Perdana ni ada dua sesi minyak dekat depan tu. Satu Shell, satu lagi Petronas. Tapi kita tak isi kat sini lah. Kalau boleh kita isi Petronas yang depan sana. Sana luas sikit. Ini ada Shell. Ini ada Petronas kat sini pun boleh isi. Tapi kalau dah kena isi, tengah isi. Tapi kita tak isi kat depan. Isi kat depan sana. Warna lah sikit. Jenuh, tak nampak. Jalan pun berwarna macam jalan dekat ni. Okay, kita masuk ke Bandar Tun Sri On. Okay. Bandar Tun Sri On. Ni paling tinggi lah kalau ikut Tun Sri On. Ni puncak-puncak yang paling tinggi tu dia. Jalan kat sini okey sikit. Okey dah, sampai dah. Sampai ada masjid. Mana masjid Tun Sri On. Okey, kalau yang siapa yang biasa kat sini, masjid ni ada tak jauh. Sebab tak bawa handphone. Nak isi RM3 lah minyak. Habis ATM nak isi RM3. Okay, masuk Petronas dulu. Petronas yang besar. Petronas ni selesa. Orang pun kadang-kadang tak ramai. Okay, sampai
Okey, parking dulu. Black dulu. Okey, dulu. Okey, park dulu. Baiklah. Pump 12. Ah, lagu tu, lagu settle. Sempoi lagu. Lagu dia roda, roda, roda. Nak o'clock dia kan? Masuk dalam nak o'clock dia.